Berita utama, Sarawak hari ini mencatatkan pertambahan 10 kes baharu positif COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 742 kes. Timbalan Ketua Menteri merangkap Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas dalam sidang media hari ini maklumkan 10 kes tersebut dilaporkan di daerah Kuching, Lubang Antu, Daro, Bau dan Bintulu. Pada hari ini ada 10 kes positif COVID-19 dikesan di Sarawak. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 742. Kes COVID-19 baru yang dikesan hari ini terdapat 8 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi import B. 1 kes saringan influenza like illness dan 1 kes saringan kontak yang telah dikesan di Sarawak. Seramai 4 kes telah dikesan di daerah Kuching, 3 di daerah kes di daerah Lubuk Antu dan masing-masing 1 di Daro, Bau dan Bentulu. Dato' Ahmad Douglas Ugah turut memaklumkan daerah Lubuk Antu telah bertukar status dari status hijau kepada status kuning, manakala daerah Kuching, Bintulu, Sibu dan Lawas masih kekal berstatus kuning. Sementara itu, Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, mengesahkan Malaysia telah memasuki gelombang ketiga pandemik COVID-19 selepas mencatatkan angka 3 digit kes baharu selama beberapa hari berturut-turut. Sehubungan itu, Ketua Pengarah KKM Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam Facebook rasminya mengingatkan orang ramai supaya bekerjasama memutuskan penularan rantaian wabak itu.